Oh nada tapi ya lah PM TV tulin api dan mandi ini segmen tertek. Ting api ada kata kerana ni tiga minus dia. Okulu dekala ati godak katia online tamangkan de live share kalla. Hemat netam live stream kan. Samahara tamam play kan game mika live pinna. Netam stream kan. Iting kohomade mega kerana kira. Kira dengan tamai ada api available. Abang, itu mereka kerana lazy mereka kerana belum free software aktif, na, kalau Google ke OBS kira ke hot open broadcast software aktif, na, ke Windows, Mac, Linux kira version ni kebala, kita ada lagi api download kerana, itu nanti Windows 5 kira Windows version ni download kerana, install kerana, ini mereka ni software aktif, na, ini. Iting mega tamai open broadcaster software. Iting orang main software kat itu dia nama scene sahaja nak buat. Dan memang hadam scene ni kita main ni orang main ni. Ek scene ni kita mungkin dengan peluang audio input capture, audio output capture, black magic device, browser, color source, display capture, game capture, image, image slideshow, camera green screen, media source. Oh mungkin kita iting orang dan api dah. Screen ni kan, kita capture kerangan, ni display capture kiri dek. Mereka, okay kan? Okay, dah. So, kalau pain ni tu, mereka fit kerana hamil dia tu, mereka screen ni kan, mereka pain. Itu pasti, mereka Facebook hari, YouTube hari, live end on na. Apa kerana ni, selama Facebook page juga dah na. Di live live kiri dek, klik kerana, klik kerana hamil, mana mereka ke window ni, eh nama, ini stream key kiri. Tapi copy kerajaan, mana copy? Terus hilalah I OBS Open Broadcast software ni settings jual lagi hilalah stream kini ni kat leh lagi hilalah mana mana stream kini kat leh tu. Biar copy kerajaan tu paste kalla apply kalla okay kalla. Itu pasai meten start streaming kira dia na start streaming on kerana on kerapuga mana mana ni. Kalau anda pada dah lepas ni stream ni kan gol lagi kira macam ni tu naow. Kodak kelar mereka tu, on the internet connection ni aktif, mana connection ni ke weak nang proses sekarang kodak slow ni. Ini awal pasal kita ni goal aye klik kan, dan apa kerana sial lah, sama apa ni pernah nanti. Right, on the day apa live aye lagi, mana kita pernah itu ni, jangan lagi. Right, ini pasal pay stream ni kita ni on itu, apa itu? Puluhan dan game yang kita itu, game ni ke? Tom Francis goes from the wildlands in game play करने के तो आपको मैं capture ना capture ला stream ना ये वाला मेरा हम देना मेरे load देना तो दिला क्या ना सामान में मेरे लोग game में load देना तीन तेरे मॉबी software के गोड़ा का वेड़ कराकर ना पुलवांग camera input टेक आके देना capture card दिया खरा दिला कला stream करान फिर देंगे api kita ai Facebook kita pergi ya, mungkin lepas ini, ada memang back bela tu, memang ni live ke anak tuan, tapi dia ni kan, dan tu memang dia Lord ni, ni dia kan, tapi kerana hanya dia kan, memang lepas ini live jana, live kira lagi kan, ni game on tu kan. Jadi orang lepas ini nanti ni kemana live kita gigi level nak buat live yang mana ni api lekan game ni ke live yang mana ni dia kemana ni ke settings ni lagi ham orang tu puluang output tu kita tu dia no video bitrate kini ke ni ke zaman ni adu ini cara mana video ke quality ke adu ini jadi mana cara mana video quality jadi mana jadi ni film ni bagi dia internet connection net ek tu ni ke nama tanah mana ham api kerana ni end live video kini ke klik kali. Klik kalla, macam tu stop streaming kerana, kerana pasi, mana balas anda dulu, mana kita nama, dia live video sendir, rate kerana dulu, nanti ini api jeng, kerapu live video ke record baca ke Facebook ke, jadi nanti pahal video muka dulu dia, yang api perai, pay screen capture kena mod dek kena, pay screen ni kena, mana dia capture kerana dulu ang. Open broadcaster kian soft tagging. Itu tawat dewasa ke? Mereka yang alu tipe akhari technical guide dia akhari
හම්බ වෙනකන් ඔයගලන්ට කරන්න තියෙන්නේ අපේ YouTube channel එක අපේම TV subscribe කරලා අපිත් එක්ක touch එකේ ඉන්න.